Animal. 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 Apple. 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 Berry. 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 Bird. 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 Buffalo. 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 Bug. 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 Bull. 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 Butterfly. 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 Cat. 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 Chicken. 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 Combine. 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 Countryside. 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 Cow. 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 Cricket. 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 Crop. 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 Cub. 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 Dog. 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 Donkey. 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 Duck. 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 Egg. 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 Farm. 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 Farmer. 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 Farming. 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 Feed. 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 Feeding. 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 Fence. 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 Field. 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 Flower. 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 Fox. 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 Goat. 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 Grass. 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 Guinea pig. Guinea pig. Guinea pig. Guinea pig. Harvest. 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 Hay. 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 Hen. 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 Herb. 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 Herbal. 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 Horse riding. Horse riding. Horse riding. Horse riding. Horse. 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 Horseshoe. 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 Insect. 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 Lay. Lay. Lay.
lay. Nature. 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 Pear. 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 Pick. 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 Pickled. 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 Pig. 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 Pigeon. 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 Plant. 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 Plot. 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 Rat. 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 Road. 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 Spider. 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 Squirrel. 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 Strawberry. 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 Stream. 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 Tree-lined road. Tree-lined road. Tree-lined road. Tree-lined road. Tree. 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 Turkey. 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 Wagon. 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 Wolf. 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 Wolf.